Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Nahran Risa, selaku Ketua PPD Maran, mengucapkan selamat menduduki peperiksaan kepada pelajar-pelajar Sekolah Kebangsaan Jengka Pusat 2. Seperti mana yang telah kita janji dalam pertemuan dengan saya tempoh hari, kita berazam untuk mencapai kejayaan dalam peperiksaan UPSR ini dengan tiga perkara. Pertama ialah mengulang kaji pelajaran, kedua membuat nota, dan ketiga membuat latihan sehingga kita berjaya. Dengan harapan dan doa daripada ibu bapa, guru-guru dan semua daripada kita, maka kita mengharapkan kejayaan untuk semua anak didik di Sekolah Kebangsaan Jengka Pusat 2 ini. Semoga berjaya dalam peperiksaan UPSR 2018.